Bismillahirrahmanirrahim. Qala mu'alif kada sallahu sirrah. Dan setengah daripada setengah daripada nyawa sifat mazmumah. Sifat yang keji yang busuk memerosakkan kalbi insan. Sebab kitab bila kita tasawuf di buku kalbi. Nak bersih, nak cantikkan dia, dia sebab bila cantik berbagai futuhan atau nak bagi pembukaan fuyudat. Maka setengah yang membusukkan, merosakkan akan hati insan dalam perjalanan dia menuju kepada Allah, marifat akan Allah ialah as-sum'ah. Sum'ah apa? Suka memperdengarkan amalan dia. Orang tak tanya pun dia cerita. Kan? Orang tak tanya dia, dia buat letih hari ini Syekh Orang pun tanya pasal, puasa. Oh, dia puasa dia cerita kat orang. Dia puasa sunat dia cerita kat orang. Dia bodoh orang panggil. Tak cerdik. Ya? ulama-ulama wali-wali ulama dulu dan dia puasa dia ambil minyak ha? dia ambil minyak dia selit mulut dia sampai bini dia pun tak tahu dia puasa bini dia tengok dia wah mulut abang kau ni memoncong ke minyak ni <laughs> kena ke lembu kena mikari. <laughs> bini dia tak tahu kan ibadat wajib tak apa eh mana kita zahirkan macam sembahyang berjemaah tu nak zahirkan syiar ada benda sunat tertutup Aduh, ha, Orang yang menutup amalan dia daripada orang lain Itu orang yang dipanggil apa Matang dalam ibadat Kalau orang buat ibadat Dia cerita kat orang ibadat dia Itu dia panggil Tufuriah Kebudak-budakan Perangai budak-budak Akal tak sempurna gila. Kau ibadat kena apa? Kena Allah Yang kau nak cerita kat orang buat apa? dia boleh cerita kat orang Menandakan dia belum kenal Tuhan sebenarnya Kalau dia kenal sebenarnya makrifat Allah Ta'ala Kemesraan dia dengan Tuhan Cukup dia dengan Tuhan dia tak ada tak ada masa nak cerita ke orang. Ya, eh, itu cara dia. Baik. Sekarang setengah daripada afatul qalbi, penyakit qalbi kita jadi rosak ialah al sumah suka memperdengarkan amalan dia kepada orang. Cerita sana, cerita sini, ah uh, menandakan luputnya keikhlasan dalam ibadat. Bila luput ikhlas dalam ibadat menyebabkan pahala dia kosong. Penat dia buat ibadat rupa akhirat apa benda dia. Usul. Ya, eh? dan mendapat murka Allah Taala. Sebab lisan di dia kata lillah tapi hati dia linnas kena manusia. Apa sebab? Tu sebab dia suka cerita. Kalau orang dah lillah tak suka cerita bahkan dia suka tutup lagi ni. Kan. Eh? Ibadat kalau nak sedap tutup jangan bagi tahu orang. Kita dengan Allah Taala saja. Apa dia ada rahsia-rahsia kemanisan rahsia putuhat pembukaan Tuhan akan buka kan. Apa dia makna sum'ah iaitu bahawasnya berkhabar-khabar ia. Dia suka ceritakan kepada orang akan bagai-bagai kebajikan yang ia kerjakan akan dia padahal bukan atas jalan uh, tahadus. Kalau jalan tahadus menciptakan nikmat itu tak apa. Dengan nikmat Allah Ta'ala tetapi adalah ketika tiga itu datang di atas jalan takabur. Dia cerita kepada orang nak tunjuk dia hebat. Bermegah-megah kerana ketiga-tiga ariyat al ujub. Al-Sum'ah itu dia panggil furuk daripada takabur. Cabang. Bila orang ada sifat takabur je, dia, ah, dia suka lah tunjuk amal dekat orang. Eh, suka heboh-hebohkan amal dia, nak membesarkan diri dia dengan menyebut-nyebut amalan dia. Eh. sebab dalam minhad, Imam dari sebut apa? Seorang so, tu dah 70 tahun ibadat. Dia. Haji, batal puali semua. Dengan sepatah perkataan saja. Eh, orang datang rumah di ziarah dia, dia dia sound orang rumah dia tak nama orang rumah dia lima ke tiga ke mina ke keluarkan cerit yang kita pergi haji kali ke tujuh oh berapa nak cerita dia pergi haji dah tujuh ni sepatah tu Imam Ghazali kata batal habis ibadat dia buat ya eh, batal habis pada ibah, ibadat ibadat mana apa termusnahnya sifat keikhlasan yang menjadi roh bagi ibadat ya ha, dengan jaga nak buat ibadat dah susah Kemudian nak jaga dia lagi kata jaga dia habis rugi besar gitu. Macam satu pohon kayu yang mahal Payah nak hidup Tiba-tiba dah hidup dan naik dua tiga kaki Kita pula lupa nak pagau disebab sebab babi habis tu disebab sebab kambing lembu habis tu ya, sebab tu kena kawal Ah Nak membuat satu hal Nak jaga ni Supaya dia betul-betul jadi bekalan kita ke sana besok Walaupun semua tu penting kepada abang tuan keilmuan dan kepahaman ya? nak menjaga dia dan lagi besar, yang paling besar apa bantuan daripada Allah Ta'ala sentiasa minta supaya Ta'ala selamat itu. habis, dan barang yang lain daripada yang tersebut itu ya, beberapa banyak lagi daripada sifat mazmumah sifat yang mengotorkan kalbi insan yang menjauhkan hubungan insan dengan Tuhan yang menyebabkan pahala amal dia jadi rosak Sekalian kau memberi cedera ke? Memberi cedera Akan suluk Mana perjalanan orang yang salik Yang berjalan dia panggil salik Yang perbuatan itu suluk Yang memperjalankan roh, Mana <coughs> nah, kita menuju kepada makrifat Akan Allah subhanahu wa ta'ala Apa hukum berjalan? Wajib Dalil Quran sebut Fafirru ilallah Berjalanlah kamu sekalian kepada Allah Perjalanan kepada dalam mana berjalan apa bukan jalan kaki ni berjalan hakikat kita rohani kita ada eh, daripada jauh kepada dekat daripada gelap kepada terang ha, itu dia dan mendinding mana menghijab akan makrifat orang yang arif eh, kalau orang salih jadi cedera perjalanan kalau orang dah arif dah kenal dah hebat itu pun ha, akan jadi terdinding apabila kena sifat-sifat tersebut Ria, uju, semua habis dan juga men mencacu akan tuntutan orang yang muridin ya akan menjadi apa tergak tergendali dan menutup akan musyahada orang yang musyahidin masyaallah orang dah syuhud dah terbuka tu kalau ada riak, uju semua pun terpadam balik dan tertutup balik itu besarnya apa resiko berpaling hati pada makhluk terpaling hati pada makhluk apa mana paling hati makhluk semua makhluk menghadap balik suka orang puji suka apa itu semua orang bapa akal tak sihat orang yang suka dipuji itu orang yang akal dia tak sihat tentanya kita harap yang kita nak pujian dari Allah bukan pujian makhluk yang kita takut ialah murka Allah bukan murka mah bukan murka makhluk tentan terkena jaga betul berarti jangan berpaling daripada Allah taala berpaling kepada ta Allah taala hidup kita tidak ada haduan lagi Allah Allah jadi besar di sini resiko dia orang yang musyah, musyahidin orang yang dah syuhud pun boleh terganggu apabila ada penyakit tadi ria sumaah ujub ha, itu besarnya lepas tu, dalam hadis Rasulullah menyatakan inni akhwafu ma akhafu ala ummati Al-syirkul asgar wa huwa ria a. eh, aku takut dan gerun bawa kaki di kitab dan Aku takut dan terlebih aku gerun, terlebih aku takut kena pada umatku kata baginda sallallahu alaihi wasallam. Apa dia? Syirik yang kecil. Apa syirik kecil? Wah wariyah. Rasul sallallahu alaihi wasallam bimbang. Dan digunakan dalam hadis ni Rasul gunakan lafaz akhwaf. Kalau kita ngaji bahasa Arab akhwaf dia panggil ismu tafdhil. Mana isim nama yang menunjukkan benda tu cukup besar. Cukup-cukup bimbang, bukan bimbang sebarang. Mana Rasul cukup-cukup bimbang. Kat mana? Kena pada umatku dia kata. Apa dia? Syirik yang kecil. Apa syirik kecil? Arya. Dan ni sentiasa bermain. Tiap-tiap kali kita buat ibadat, Allah Ta'ala uji melalui bisikan syaitan. Oh, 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 Pada tempat Supaya amal ni orang tahu. Supaya amal ni suka orang. Orang puji kan. Atau menandakan dia apa? Kebudak-budakan dalam beramal. Hasil daripada apa? Gagal dia mengadap tepat rohani dia kepada Allah kalau rohani dia tepat menghadap berlazat dengan Tuhan dia tak diheran semua ya dia tak diheran ini pula nak cari glamour nak atau semua orang tak reti orang yang mata hati dia buta kan eh Cibu nak cari glamour dalam dunia cari terkenal oh tak ada ya, lah, lah, tak. jalan ahli tak ada semua budak-budak ni -budak, kerja kan. ya tujuan matlamat kita besar Al-Quran kata waridwanu minallahi akbar rida Allah terlebih besar Maka redha Allah ada dalam mentaati perintah Dan berhadap kepada dia Dan bila kita berhadap kepada makhluk Redha Tuhan dah tak ada dah habis eh? Dihadap dia kepada makhluk apa yang dan Itu jadi ini Ria ujub, semua tu Itu dia panggil apa Berhadap kepada makhluk Suka makhluk puji Suka makhluk angkat dan sebagainya ni Habis tu dan segala hati orang yang muwahidin, mana orang yang betul-betul mentauhidkan Allah, mengesahkan pandangan daripada Allah, jadi cacat. Bila mana? Dia menghadap pada makhluk. Suka orang puji, suka orang cacat, apa? Besar-besarkan, ada semua dia kata, orang yang tersesat jalan, dia tak puasan. Kan? Sebab itu kalau dia tak menghadir tasawuf, memang masuk longkang jawab. Eh? Orang tak menghadir tasawuf, memang terjadi untuk longkang. Man lam yata ghal ghal ulum, mata musiran alal kabair wa la ya'lam Bagi siapa yang tidak mengamat amati perkembangan rohani kita ini perbahasan ilmu tasawuf atau ilmu sir ya maka mata musiran alal kabair dia mati dalam mengekalkan dosa yang besar-besar wa la ya'lam pada dia tak perasan ya macam mana riak apa tarik riak macam mana riak masuk macam mana nak blok ni oh <laughs> bukan senang dah ni tiap-tiap saat kita buat dia kacau ya hakikat tuan uji betul tak sidik tak hati kita dengan Allah Ta'ala berpaling cepat ditolak ni anda ni ha, tu. buat kena jaga tu tu satu kemudian istimewa pula pada empat yang akhir iaitu apa takabur ria ujub semua ah tadi maka sekalian itu sangatlah memberi cedera dan mendatangkan kecelaan pada suluk mereka mana orang yang berjalankan kalbi pada ta'ala dan mendatangkan kecelaan pada suluk mereka dan dinamakan akan sekalian itu pula dengan syirik khafi dan Eh, itu dia panggil syirik khafi atau dia panggil syirik asghar. Jadi balik tu. Bila ada syirik khafi mesti dia kena syirik asghar. Syirik asghar tu riak. Eh. Asyirkul as asghar Nabi kata syirik yang kecil wa huwa riak. Adapun syirik khafi lagi bawah ni. <tik> lagi halus tu ni. Syirik khafi dia panggil atau nafs. Memandang akan diri. Kita perasan kita, kita itu tak nak. Dalam sopi dia suruh mati yang dia tu matikan dengan kalimah la haula wa la quwata illa billah itu dia minta akhir tidak ada haul daya upaya kekuatan mereka semua dengan ah Allah Taala. Asitu ah, buka akan dibukakan kanzun min kunu di gedung dari gedung syurga Allah Taala akan buka. Apabila ah, kita tutup memandang akan kewujudan kita. Apa makna keperasanan kita hanya nampak bantuan Allah rahmat Tuhan atau ah, kita masuk pandang. Ya? Yeah? Ah, kalau kita pandang tak pandang tu kita pandang kita habis. Dia akan kena syirik hafi. Syirik apa makna? Menduakan. Hafi apa makna? Sembunyi. Eh, maknanya penduaan dalam bentuk tersembunyi. Kalau syirik jali dia menyembah berhala, menyembah patung, kayu semua nampak terang. Syirik dia. Yang kedua syirik asrar. Eh, syirik asrar ni syirik kecil. lah apa? riak, ujub dan sebagainya. Kalau bawa lagi syirik hafi. Itu roh yang ternafas. Memandang perasaan diri kita. Haa. Sebab kalau orang haji tak sahut, tak haji tak sahut, tonton tuan jek sikit. Oh, terangkat tuan Oh, tuan ni hebat je. Ha, tahu tak apa ye. Oh, tahu tak apa <laughs> pada Padahal beban. ya, ha, tuan, tuan kalau tak ada rasa program tak jalan. ah, ha, kau ingat aku siapa? Kau tak kenal aku. Kau baru kenal. Itu lagi besar syaitan. <laughs> Itu lagi besar syaitan. Besar syaitan. kau siapa? Kau tak kenal Tuhan. Kalau kau kenal Tuhan, kau tak boleh angkat kepala dengan <laughs> Tuhan ni pun jahil dengan ketuhanan tu jadi sombong, perasan dalam kitab syifat kalau kau sendiri tak tahu ujung umur kau ke syurga, ke neraka tak ada sebab kau nak angkat kepala kau tak ada sebab kau nak rasa besar diri apa makna kau besar diri tiba-tiba kau dibaling dalam neraka jahannam Maksud, mana pergi orang yang besarkan diri, karun mana pergi semua dah dibaling, mana eh, namrud, yang semua tu paksa rakyat sujudkan diri. mana pergi, semua dah dibaling dalam neraka <laughs> tak ada apa makna hidup eh? Sebab tu maknanya Kalau kita sendiri tak tahu Baik kita sifat dengan sifat sebenar Tawaduk Merendahkan diri Sedangkan orang yang dah tahu Dia ahli syurga pun Merendahkan diri Sena'u bakar kan Orang yang dijamin Al-Mubashiri Nabil Jannah Hayatan Orang yang dijamin syurga Hidup-hidup oleh Rasulullah SAW Sena'u bakar asli antara dia Tapi apa dia ucap Dalam ucapan dasar dia Ya Ayuhannas Inniqadul kan Tu'alaikum Walastu bihayikum Wahai manusia kau telah melantik aku menjadi pemimpin kamu Tapi aku bukanlah orang yang terbaik di kalangan kamu Oh dahsyat senang Senang bakar kita Aku bukanlah orang yang terbaik di kalangan kamu Pak inak tak tu ni Wah inak say tu ni Orang kalau aku mentaati Allah Pakat-pakat bantulah aku Dalam kepimpinan aku ni Dan kalau aku menderaki Allah Tolong-tolong betul lah kalau aku Hebat kan Ya opo tu tolong betul. Kalau Sayyidina Umar lagi silap. <laughs> Umar ucapan dasar dia sebut macam ni, seorang daripada sahabat bangun buka pedang tuan dan dia ke pedang ya Umar kalau engkau menyeleweng dari jalan Allah aku akan luruskan engkau ya Umar dengan pedang aku ini. Eh. Umar kata apa? Sayyidina Umar garang, alhamdulillah masih ada orang yang sanggup membetulkan Umar dengan pedang ini. Kau sekarang macam kau masuk ISI ke? <tuh> Ia ni mengancam keamanan negara <tuh> Kan Sebab <tuh> kepala otak tak tahu <tuh> Otak tak betul Sekarang orang nak cair lah ni orang dulu Orang dijamin syurga oleh baginda Islam Bukan calang-calang Ya -calang. sangat tawaduk orang ni ha, Itulah hasil terbiah Rasulullah SAW kepada para sahah, sahabat Dia didik sahabat sehingga hati mereka tu Cantik, bersih ha, tu. Kemudian kita dengar daripada sekalian minta lindung kita ta'ala Daripada sekalian sifat-sifat yang mengotorkan kedudukan hati sekalian Yang tersebut itu Allahumma <coughs> Allahumma ya Allah ya Tuhan kami Ya Ba'idna Abang jauhkan oleh kamu akan kami Min zalik daripada segala sifat mazmumah Wa khalisna dan sucikan akan kami batin hati kami min su'il mahalik daripada kejahatan segala yang merosakkan dari sifat-sifat mazmumah yang merosakkan akan kalbi in, insan tu ya ha, tu. kemudian dan ada pun segala sifat mahmudah tadi mazmumah ya yang keji sekarang ni yang mahmudah pula yang dipuji yang wajib kita pakai jadikan sarung pakaian setengah daripadanya 10 perkara dia banyak dah yang ini yang besar -besar. Dia sebut, di antara yang yang besar-besar. Disebut akan oleh Imam Ghazali dalam Muhtasar Ihya. Kalau kita Muhtasar Ihya sekarang apa kita? Sayyidul Salikin. Kita Salikin itu dipanggil Muhtasar Ihya. Diterjemahkan oleh ha Syekh Rashad Al-Banjari. Yang pertama apa? At-Taubah. Taubat dipanggil awalul maqamat. Awal-awal maqam. Mana kedudukan seorang, dia tak boleh berjalan ke mana? Dan dia tak benar masuk ke hadrat Tuhan kalau dia tak Sama Samalah kita kalau sekiranya kita tak boleh sembahyang. Kalau sekiranya pada anggota pakaian kita ataupun tempat kita ada najis. Yes. Dia kena basi, pastikan bersih. baru dia boleh sembahyang. Boleh masuk hadrat Allah. Ha, begitulah kita makna. Tak boleh masuk rumah melainkan basuh kaki. Tawabat ni mana pembersihan. Apa yang nak bersihkan? Kekotoran dosa. Maksiat. Ya, kalau kita tak bertobat, bagaimana dosa itu terlekat. Macam mana nak masuk hadrat Tuhan? Memang tak dibenarkan. Ya. Atau ringkas dia. Yang kedua, Al-Khawf. Ya, sifat gerun dengan Allah Subhanahu SWT. Sebab gerun ini membawa kita boleh tumbangkan nafsu. La yukhidin nafsu minal syahw illa bi khawfin muzin aw syaukun mulik. Musuh kita besar, nafsu ni tak boleh tumbangkan. Melainkan dia dengan apa? Gerun yang cukup kuat. Kegerunan hati dengan Tuhan yang cukup kuat dan cinta yang cukup kuat, ini boleh tumbangkan nafsu. Bila setombang di situ boleh kita betulkan tegak betul ya keabdian kita dengan Allah Subhanahu taala. Atau ringkas dia. Kemudian az-zuhdu, zuhud ni orang panggil apa? Tawar atau tumpul hati dengan makhluk, dengan dunia. Dunia dia tak ada tapi jangan masuk dalam. Dengan ada sifat zuhud dia blok. Bau dalam kita ni adalah urusan kita dengan Allah, membesarkan Tuhan, mengagungkan dia. Ya, dan mendapat futuhat limpahan dari dia Ah ha, tu mana jadi jangan rosakkan dia kalau rosak dia kita masuk dunia ke dalam kalbi kita habis rosak akhirnya dia besarkan benda yang kecil benda yang besar sudah tertutup ya itu bahasan zuhud ha, man dunia allamahullahu bila ta'andum siapa bersifat zuhud dengan dunia Tuhan ajar ditampak tanpa belajar ini dia panggil apa isyarat pada ilmu ladun laduni ada dalam Islam tu satu ilmu ladun ni yang Tuhan sebut wa taqullahu yu wa yu'allimukumullah kamu bertakwa sungguh kepada Allah maka Tuhan ajar ilham dia akan datang warid dia akan sampai yang keempat as-sabru sabar dalam mengerjakan taat sabar meninggalkan maksiat dan sabar ketika diuji itu tiga bentuk sabar tu kena ada sebab sabar merupakan apa pintu nak masuk ke hadrat Tuhan kalau tak sabar buat sebab kita bila kuat pegang pada agama lagi kuat tuan uji tu keadaan begitu ya mangkana fi dinihi suba istadda bala'uh Kata baginda SAW, bila seorang tu kuat berpegang ag agama, lagi kuat tuan uji dia. Sebab tuan nak angkat martah, martabat dia, tuan nak hapuskan kesilapan yang dahulu. Itu hikmat besar daripada kita kena besar, sabar. Itu sikit nak dia ringkasan panjang perbahasan dan ini ringkas ringkasan dia buat penggulungan balik. Ya, telah dibahas tu. Kemudian asyuk, benda yang ada dalam syurga, sifat syukur. Zuhud tak ada dalam syurga, itu kita gunakan untuk blok nafsu. Dalam syurga dia tak ada unsur nafsu dah tempat nikmat. Ha, yang ada syukur je tu. Wa akhiru da'wahum alhamdulillahi alamin. Ya, dan akhir seruan ahli syurga apa? Alhamdulillah. Mana syukur tu ada dalam syurga dia lagi kan ya. syukur makna apa? Tasarruf ma'an Allah ila ta'ah. Kita menggunakan pakai semua nikmat Tuhan menuju kepada mentaati dia. Mata jangan dilihat benda yang ditegah. Bahkan kita lihat benda yang mendatangkan keredaan Tuhan Begitulah yang lain ya, Telinga kita, kaki tangan Kita gunakan pelajaran yang Tuhan reda Itu makna syukur Ringkasan dia Dia pecahkan tiga syukur bin lisan Kita ucapkan Alhamdulillah dan seumpamanya Syukur bin jawarih Anggota tujuh kita jaga jangan buat benda maksiat Dan syukur yang paling besar bil kalbi Iaitu kita memandang semua kurnia dari dia ya, Kita perasan dan kita kenal dia sebagai Al-Mun'im la yatim muniam illa biru'yatil mun'im tidak sempurna nikmat melainkan kau memandang dan kau kenal pemberi nikmat yang sebenarnya ya itu dia antara syukur al ikhlas merupakan ruh ibadat ya panjang perbahasan itu ah ha, tu ikhlas dia ada dua tadi ikhlas ni merupakan dia ruh bagi ibadat dan dia sendiri ada ruh ruh ikhlas apa at-tabari anil hawli wal quwah Eh, kita berlepas jangan memandang kepada hauli dan kuah kita. Tahu haul daya dan upaya dan kekuatan. Yang kita pandang ialah haulillah wa quwwatillah. Yang kita sebutlah haulah haula wala quwata illa billah. Jadi bila kita mati kan nampak diri kita kekuatan kita semua ketika itu kita bergantung dengan dia. Dan bila bergantung dengan dia selamat. Ya selamat. Kalau kita lupa ke dia kita bergantung diri kita saya ah, biarlah. Dia dapat dia, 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 tak, ego, macam -macam -macam, jadi takabur ego macam-macam jadi. Eh, sebab tu Rasulullah SAW sendiri berdoa wala takilni ila nafsi tarfatal Ya Allah jangan serahkan diri aku pada aku. Mana kita perlu berpegang kepada dia al i'timadu billah la bi anfusikum bukan dengan diri kamu. Tapi kita banyak tak perasan hari ni satu slogan sesat. Oh, no. satu slogan ajaran sesat kita dah tak perasan. Kita mesti ada keyakinan diri. Itu pahaman salah Al-yakinu billah la bi'anfusikum Yakin dengan Allah bukan dengan diri kamu Rasul sendiri pun minta Supaya jangan Maknanya dia berpegang pada diri dia Wala takil ni ila nafsi tarfatal a'in Itu doa Rasulullah SAW eh, Jangan serahkan aku kepada aku ya Allah Mana serahkan aku supaya aku sentiasa bergantung kepada eh, engkau Bergayut hati kepada engkau ah, Itu maknanya satu eh, benda yang besar Tauhid dalam iktimat penyandaran ya. Usaha ikhtiar itu disuruh tapi pegangan jangan Pegang hanya pada dia sebab keputusan di tangan ah, Allah bukan di tangan kita Dia kata lulus, lulus lah Dia kata tidak, ah, biar ada dia hal lah. Ya itu maknanya Sebab seorang sahabat saya peguam kan Dia huraikan konsep takwa, konsep tawakal ni Sampai seorang daripada sahabat dia yang bukan Islam masuk Islam Oh cantik lah dia Pak sistem tawakal kita berserah Berserah kalbi Jasad tak ada masalah kita buat kerja jadi kita buat tu kata Pak Izzah Azam tu fatwakan Allah. Bila kau buat kau buat guna serah. Eh, sebab apa kita buat kita ahli sunnah jamaah ada usul ikhtiar tuan bagi kat kita. Tapi itu bukan semua hakikat dari dia juga. Tapi kita dah buat serah. Serah tu apa sebab sebab keputusan bukan daripada kita. Semua hakikat dari Allah. Jadi kita berserah bila dapat kita faham tu kurnia tuan kita akan jadi orang yang lebih bersyukur. Syukur. Tapi kalau kita tak dapat pun kita tahu itu ujian Allah. Kita akan jadi orang sah, sabar. Jadi tak ada orang salah. Oh dia kata cantik lah. Very good dia, dia. Berlainan kalau kita tengok majalah, majalah Jepun banyak kita baca kan. Ya. Dia rasa dia confident buat dia tak dapat dia naik tingkat 17 dia terjun. Banyak berlaku kan? Naik tingkat 15, tingkat 17 berdebar berdebus. Macam nangka busuk dia terjun. Sebab dia rasa dia dapat dia tak dapat dia peras. Ha. Sebab dia tak ada sempat sandaran. Islam tidak. Islam mau dapat jadi kita lebih tahu no, kita syukur kita tahu ini kurnia dari ha? Allah dia tak jadi orang sombong ha, itu makna itu makna tawakal makna sikatul qalbi biwa'dillah sikah yakin hati itu dengan Tuhan kuat ya, usaha ikhtiar tak ada masalah dia ada dua syariat syariat zahir menyuruh kita usaha ikhtiar syariat yang batin mengharamkan kita berpegang pada usaha ikhtiar dengan berpegang hanya kepada ah, ha? dalil Quran fa'iza azamta fatawakal Allah. Dan yang kelapan ke mahabbah ni sangat penting tuan. Tariquna tariqul mahabbah. Jalan kita ialah jalan membentuk rindu kasih yang kuat dengan Tuhan. Al khali an syaq muakhir. Orang yang kosong kalbi daripada rindu ke Tuhan orang tu hujung corot dia kena jalan tuan. Lu mulai di corot belakang Maksudnya, takut tak sampai. sebab mahabbah kena bentuk sebab kerinduan paling kuat macam seorang laki gila perempuan perempuan gila laki. Tu paling kuat mula maksud dia kata. Eh, dia nak lebih daripada tu. Macam mana maksud di mana kita duduk teringat Baik, sekarang orang bila jatuh hati sebab apa? Ya, saya jatuh hati kat dia sebab dia suka jaga eh? ah ha, Dia suka ambil berat tentang saya eh, Dia kata sebab tu saya jatuh hati kat dia Itu kalau orang bercinta kan? <laughs> Itu makhluk Sekarang Jatuh hati ni kepada Allah wajib kita Sebab kita dengan dia Kalau kita fikir Keadaan kalbi insan tu Yuhib ila man asana ilai di perangai manusia dia akan kasih pada orang yang banyak bantu dia, orang banyak mengambil pengaruh. Maka siapa lebih daripada Allah Ta'ala dalam hal ni? Semua dia punya. <gifat> semua dia punya. Kita dia bagi pinjam, umur dia bagi pinjam, rezeki semua dia punya. Ha, kalau begitu, selayaknya lah dia yang kita jatuhkan cinta yang kuat. Sebab semua dari dia kurniaan dan dari tapi oleh kerana manusia dilalaikan oleh jahat ni nafsu dan syaitan, dia terlupa nikmat Tuhan, itu yang baik. Sebab itu banyak mengingati nekmat-nekmat dia supaya hati kita makin rapat, ya, makin ada mahabbah. Dan bila mahabbah, dia kuat sampai cepat. Dan kedua, kesembilan al ridah al ridah tentang keputusan yang Tuhan telah tetapkan yang semua ada hikmat. Ma khalaq tahaza batilan Ya, ma khalaq tahaza batilan Tidaklah benda Tuhan jadikan semua batil, tak semua ada hikmat. Sama ada kita nampak hikmat, tak nampak itu soal lain. Ya. Oleh kerana itu, dia jadi itu ada hikmat, kita redah. Hmm. dan amaran besar Tuhan orang kata wa man lam yarda bi qada'i siapa tak reda keputusan aku wa yeah, man lam yasbir ala nikmat dan tidak sabar ala badai hujan aku wa lam yashkur nikmati dan tak syukur nikmat aku fal yatrub rabban siwahi we cari tuan lain kalau ada <laughs> wa li yakhruj min tati sama'i sudah keluar daripada muka bumi aku bukan keluar Malaysia dan keluar daripada muka bumi aku mana nak cari <laughs> itu murkanya Allah kalau kita tak tak reda apa yang telah ditetap tu ahli hikmat dan akhir sekali ialah zikrul maut. Ani ini boleh besar anda ni. Kita mengingati peristiwa besar dipanggil mufarraqatul ruh anil jasad. Bercerainya ruh dari jah, jasad. Dan ini semua akan melalui. Dia nak mati, dia mati, dia tak nak mati, dia mati. Dia buat-buat lupa mati. Mati kan tuan. Eh, orang cerita mati buat-buat tak nak dengar. Mati sampai masa mati jawab dia. Eh, bila mati benda tak boleh dielakkan dan dia makin dekat maka buatlah persiapan supaya kita selesa di sana ya yeah, supaya kita tak terperanjat di sana besok ya yeah. ha, saya selalu buat misal eh, kalau kita eh, ada kes dengan hakim tiba-tiba hakim tu jiran kita sebelah kita bergaduh dengan hakim tu hari-hari tiba-tiba kes dia kita di, kita dipegang macam tu eh, wassalam jawab dia ya, <guluh> habislah jawab dia kita ngiring maut itu apa, apa orang sebelah pegang kes aku <guluh> dia hari-hari bergaduh okay. -mah, habis ya? jadi kita kita dengan Tuhan begitu. Lebih lagi Makamah mahkamah eh, hakim Qadir Rabbu Jalil Allah Taala di akhirat. Jadi kita jangan buat masalah rapatkan diri dengan dia besok akhirat mudah. Ya, eh, kalau kita bermasalah aja besok nak buat nak mengadap beratlah. Ha, itu maksud dia. Jadi kita bina segala tindak tanduk kita biar pergi kita dapat menselesaikan kita di sana tidak sebaliknya. Kemudian ada pun bahasan di at-taubah wallah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. سيدنا مولانا وإلا خير الحمد لله. الحمد لله. سبحانك الله. لا يكره يا رب. يا كريم. Kerim ya